Okey, untuk video yang kelima berkenaan CS dominan dan Fibonacci. Okey. Salah satu kaedah alternatif yang anda boleh gunakan selain daripada cara ataupun kaedah yang saya pernah tunjukkan sebelum ni dengan menggunakan retest point, detect di mana retest point. Jadi dekat video yang berkenaan CS dominan dan Fibonacci ni, anda boleh gunakan Fibonacci sebagai salah satu kaedah alternatif anda untuk simple trading. Okey, anda nak sukakan jenis yang, kalau anda suka jenis yang suka gunakan simple kaedah yang simple boleh gunakan cara ni. Okey, contoh dekat sini, ini candle dominant. Saya nak tunjukkan yang tak profit, setup yang tidak memberikan profit ataupun setup yang hit stop loss. Okey, jadi dekat sini contoh ada candle dominant. Okey, di mana candle dominant itu di sini. Okey. Kemudian okey, yang ni yang setup yang profit. Saya nak tunjukkan contoh setup. Ini setup profit, dominant breakout sell. Kemudian okey, saya tunjukkan sedikit lah kat sini. Okey, first kita tarik, ni setup sell, dominant dan breakout sell. Tarik daripada, kita tahu arah dia adalah arah sell. Jadi tarikkan Fibo daripada bawah low ke high candle dominant, tandakan level 23. Okey, kemudian tarikkan low, okey, candle low candle breakout, low candle breakout ke high candle breakout. Okey, kemudian tandakan level 38. Okey, kat sini. Okey, kemudian kita stop loss kita di area sini dalam antara marking kita yang high tadi. Tarikkan sama ada 10 pip, 15 pip, 20 pip, 30 pip tu terpulang kepada anda. Okey, berapa yang anda sanggup rugikan. Okey, kemudian kita letakkan marking pada zone yang kita dah siap. Okey, dan TP kita, TP1 pada level 161 dan TP2 261 level Fibo. Okey, kita delete kita punya Fibo. So dekat sini sudah ada retest. Okey, bila dah ada retest, jika menggunakan satu time frame, anda boleh cari entry sell dekat sini. Bila dah boleh terus entry sell. Okey, kemudian setup ni setup yang TP. Okey, jika anda menggunakan dua time frame, jika satu time frame tadi stop loss anda sedikit jauh lah kat sini. Okey, jika menggunakan dua time frame, ini adalah time frame H4. Jika anda combine ataupun menggunakan pasangan time frame ataupun multi time frame, gunakan time frame 15 untuk pasangan time frame H4. Maka dekat sini tunggu price action yang berlaku. Dekat sini ada satu candle setup engulfing. Okey, setup engulfing. Okey, itu bearish engulfing. Kemudian ada retest dan anda boleh entry di sini. Okey, jika anda nak tunggu dominant, setup dominant boleh juga sebagai kekuatan, sebab dominant secara umumnya kita tahu bahawa setup dominant lebih kuat daripada setup engulfing. Okey, jadi dekat sini adalah candle dominant. Ini adalah candle dominant dan breakout sell. Kemudian kita boleh entry. Jika anda nak filter di time frame N15 pun boleh gunakan kaedah yang sama. Okey, ini adalah candle dominant. Kemudian tarikkan Fibo daripada low ke high untuk kita cari di mana level 23 dan marking kat sini. Kemudian alihkan kita punya pada candle breakout yang ni, tandakan level 38. Okey, lebih kurang di sini. Kemudian deletekan Fibo. Okey, jadi zone ini adalah tempat yang kita nak entry. Okey, dan TP kita, okey, selepas tu dia pergi TP pada level 161. Okey, dan stop loss untuk multi time frame setup M15 dekat sini berlaku. Di sini dia punya setup engulfing adalah di sini. Jadi kita boleh tarik daripada ini, kita punya marking untuk time frame M15 daripada high, kita tarik 15 pip ataupun 20 pip terpulang kepada anda. Sebab biasa bila kita menggunakan multi time frame, kita boleh setkan kita punya stop loss paling minima. Okey, contoh kita setkan 10 pip ataupun 8 pip, 5 pip, itu terpulang kepada anda lah. Okey, baik, next saya nak tunjukkan contoh yang
yang hit stop loss. Okey, setup yang hit stop loss. Baik, dekat sini ada satu contoh. Okey, saya ambilkan contoh yang ini, candle dominant. Ini adalah candle dominant, ataupun ambil yang ini pun boleh. Okey, ini dominant major dan ini minor dominant. Okey, kemudian ada breakout. Okey, jadi breakout dia adalah breakout sell. Kemudian kita akan intai Fibo. Okey, waktu ni kita tidak tahu ke mana arah, sama ada akan naik ataupun akan turun. Kita hanya buat filter sahaja menggunakan technical analysis dengan menggunakan CS dominant dan Fibonacci retracement. Tandakan lepas dah tarik Fibo daripada, kita nak cari sell, daripada tarik Fibo daripada low ke high, tandakan level 23 kat sini. Okey, kemudian alihkan Fibo anda, letakkan pada candle yang breakout. Okey, tandakan level 38 tu di sini. Okey, kemudian kita setkan stop loss kita dekat sini. Okey, dan TP kita adalah pada level 161 di bawah sini. Okey, kita setkan TP kita dekat sini 161 untuk TP 1 dan 261 untuk TP 2. Okey, baik, kita akan delete kita punya Fibo. Okey, kemudian zone kita dekat sini, ini adalah zone yang kita marking untuk kita cari entry sell. Baik, jika anda dah entry dekat sini, candle retest dah ada dan dah close pun. Okey, kemudian anda sell, entry sell, dan stop loss anda lebih kurang di sini. Okey, ini untuk satu time frame. Lepas kena stop loss, okey, biarkan dulu dan tunggu setup yang baru. Okey, tunggu setup yang baru. Okey, sekarang ni kita akan pergi ke time, macam mana kita nak gunakan dua time frame ataupun multi time frame. Ini adalah time frame H4 dan pasangan dia adalah dekat sini, kita akan intai di time frame M15. Okey. Okey, dekat time frame M15. Okey, jadi kita akan tunggu untuk setup sell. Contoh dekat sini sudah ada candle dominant. Okey, bagi tahu nak sell. Kemudian kita dah entry dekat sini. Okey, dan stop loss kita lebih dekat sebab kita gunakan price action yang berlaku pada time frame M15. Jadi stop loss kita hanya tarik daripada price action M15 10 pip ataupun okey, lebih kurang dalam 10 pip ataupun 15 pip. Okey, lepas kena stop loss jangan terus entry. Tunggu setup di mana time frame H4 sama ada dimatikan ataupun tidak dimatikan. Okey, sekarang ni kita pergi balik kepada H4. Setup ni adalah setup yang hit stop loss. Okey, kemudian dia terus buat kenaikan dan okey, dekat sini dah hit kita punya stop loss. Jadi kita biarkan dulu, selepas hit stop loss kita tahu setup ni sudah dimatikan. Okey, dominant ni sudah dimatikan. Sekarang yang ada adalah setup buy, itu dominant untuk buy. Jadi macam mana kita nak recovery balik kita punya loss ataupun stop loss tadi. Okey, selepas kita dah hit stop loss, okey, sekarang kita nak cuba cari setup untuk recovery. Okey, sini setup sell kita dah stop loss tadi. Okey, ini adalah candle dominant yang baru. Okey. Okey, untuk recovery balik kita dah ada candle dominant yang baru dan breakout buy. Kemudian okey, kita tarikkan Fibo. Okey, ini adalah setup buy, maka kita tarikkan Fibo daripada high ke low. Okey, dah tandakan level 23. First kita tandakan level 23. Okey, kemudian alihkan kita punya Fibo. Okey, gunakan Fibo default setting sahaja ataupun Fibo klasik. Okey, dan tandakan level. Kemudian yang kedua kita alihkan Fibo pada candle yang breakout, tarik daripada high ke low, tandakan level 38. Okey, dekat sini. Okey, kemudian kita dapat zone kita untuk kita cari entry. Okey, ini adalah zone yang kita nak cari entry. Okey, kemudian saya nampak dekat sini kita punya price tidak datang ambil. Okey, price tidak datang ambil untuk setup yang ni. Maka setup ini tidak ada entry. Jadi jangan anda nak entry bila mana price tidak datang test pada zone retest yang kita dah marking. Okey, jangan entry sebab kita entry berdasarkan setup yang ada. Okey, kemudian berlaku candle yang baru. Sebenarnya dekat sini ada candle dominant rebound sebenarnya. Okey, cuma abaikan dominant rebound. Kita hanya gunakan dominant klasik sahaja ataupun dominant biasa dengan kita combinekan dengan Fibo. Okey,
Kemudian alihkan dekat dominant yang baru. Ini adalah candle dominant yang baru.